Iltam sumra rashubti ilatim. Rei bhat hatikha. Litait belet ishi rabit igigi. Ishta sumra rashubti ilatim. Litait belet nishi rabit igigi. Shat melesim uaman lafshat. Zatnat imbi mikiam ukuspam. Shat melesim uaman lafshat. Zatnat imbi mikiam ukuspam. Shaptin tushupat palatum pisha. Sihatu. Shahat irimu ramu reshusha. Iltam. Shat melesim uaman lafshat. Abhat mer sepau. Shat melesim uaman lafshat. Zatnat imbi mikiam ukus. Rei bhat hati. Iltam sumra rashubti ilatim. Shamsu. Jaja. Shat melesim uam. Hat mer sepaut yitien tosyatiu. Rei bhat hati ha. Abhat mer sepaut yit. Rei bhat hati ha. Abhat. Hat mer sepaut. Iltam sumra rashubti ilatim. Litait belet yitien tosyatiu.